Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Hai kepada semua. Pada siri perkongsian kali ini saya nak share tentang satu platform yang boleh diguna pakai oleh para penyelidik untuk mencari beberapa um, potensi jurnal untuk dihantar, manuskrip yang telah siap di rangka. Platform ni diwujudkan oleh Elsevier, yang kita panggil sebagai Journal Finder. So ni dia punya website address journalfinder.elsevier.com. Okay, kalau dekat main page ni kita ada nampak beberapa box yang perlu diisi lah, iaitu paper title, paper abstract, keywords, field of research. Cumanya minimum yang perlu kita ada untuk mendapatkan hasil carian adalah paper title dengan paper abstract. Okey, bagi menggunakan platform ini, Journal Finder ni, kita perlu ada satu manuskrip yang dah ready. Setidak-tidaknya mesti ada satu ada title dan ada abstract lah. Okey, saya tunjukkan contoh. Ini merupakan manuskrip saya yang dah siap. Okey, saya copy and then paste. Okay, then kita pergi dekat abstract pula. Copy saja semua. Mudah. Okay. Keywords terpulang. Kalau nak letak boleh, tak nak letak pun boleh. Mungkin saya akan buat, saya cuba advance. Mungkin biofuels. Ni ada banyak lah, kita boleh pilih. Okay, mungkin bio. Okay, catalyst. Deoxygenation. Okey. Okey, ini adalah sebahagian keywords yang saya pilih lah. Okey. Klik saja find journal. Okey. Kita akan dapat beberapa senarai jurnal yang berkaitan berdasarkan apa yang input yang kita telah bagilah. Okey. Dekat sini ada pilihan yang kita boleh edit lah untuk filter. OA ni maksudnya open access, yang perlu berbayar lah. And then kalau S ni subscription, maksudnya paper kita tu tak dapat dari segi full text dia tu, kena subscribe. Terpulang pada institution ni lah. Kalau subscribe dia dapat full text, kalau tidak kena beli. Selalunya dia punya tempoh matang dia 24 bulan daripada tarikh publication. Okay, and then kita boleh tengok ada first time decision, site score. Kita pergi terus dekat beberapa contoh jurnal ni. Kalau nampak dekat sini ada nama jurnal, lepas tu sama ada dia OA ataupun subscription. Okay, kita boleh tahu sebab most of jurnal yang dekat Elsevier ni, yang diterbitkan Elsevier, dia ada booth lah, pilihan sama ada nak open access ataupun just free subscribe. And then ada site score, impact factor, acceptance rate, first time to first decision, and then time to publication.
Okey, dekat sini antara yang penting yang untuk kita tengok adalah impact factor. Okey, impact factor berapa, and then acceptance rate. Okey. Impact factor ni kadang-kadang tak semestinya perlu tinggi sangat. Dia berdasarkan strategi. Dia bagusnya kalau kita compare dengan dekat JCR lah, Journal Citation Report. Itu saya akan kongsikan pada sesi yang akan datang. Okay, siri akan datang. And then acceptance rate pula, kalau lagi tinggi acceptance rate, maksudnya higher chances lah untuk kita punya journal tu dapat di-review dan dapat accepted. Selalunya kalau bawah 20 ni agak tough untuk acceptance, dan mungkin juga first round review, maksudnya bila dapat je paper, mungkin editor boleh buat early decision. Selalunya kalau paper kita tak strong enough, kita akan rejected lah. Okay, untuk time to first decision ni memberi kita maklumat tentang sesebuah jurnal tu mengambil masa berapa lama untuk bagi keputusan yang pertama, bila selalunya lepas review, sama ada perlu revision ataupun accepted ataupun terus rejected. So kalau lebih kurang 2 hingga 4 minggu, okey. Tapi kalau lebih daripada 4 minggu, selalunya tak berapa bagus untuk kita. Sebab apa? Takut setelah sekian lama kita tunggu, rupa-rupanya kena reject. Time to publication, ada jurnal sampai 22 minggu pun ada untuk publish, daripada accepted tu terpulang ikut. So dekat sini ada beberapa kriteria yang perlu kita lihat lah, bergantung pada you all. And then of course, lepas diberi pilihan ni, kalau kita tengok dekat sini ada text match score, ada 5 bar. Kalau penuh fulfill 5 ni, maksudnya paling hampir tepat dengan apa yang kita ada, kandungan paper kita lah. Dia berdasarkan apa, data daripada publish paper sebelum-sebelum ni. Tapi kalau maksudnya contoh saya tunjukkan, kalau dia punya bar dia tu tak cukup, maksudnya 4, macam ni dah 4 per 5, ada tu 3 per 5, maksudnya kalau 5 per 5 ni paling tepat dengan kriteria kandungan kita. Kalau 4 per 5 okey, tepat. Tapi kalau 3, saya nasihatkan jangan, sebab dia tak berapa kena dengan kita punya kandungan. Ni untuk just preliminary punya evaluation. And then katakanlah kita ada satu jurnal yang kita nak ambil. Contoh kalau macam saya nak try tengok field processing technology. Okay. Sebab saya tengok dia punya impact factor dia okay. And then time to first decision 2. Mungkin acceptance rate dia ni tak berapa tinggi, tapi saya rasa cukup dengan data dan olahan kandungan saya. Lepas tu bila kita klik dekat situ, dekat tepi ni, kita akan nampak ada subject area. Okay, maksudnya jurnal ni cover bawah subject area mana? Chemical engineering, energy engineering and power technology, fuel technology. Ni penting juga untuk researcher yang betul-betul ingin bangunkan dia punya research background. Penting untuk kalau nak bina you punya kerjaya, you kena champion lah dalam bidang-bidang yang you sendiri decide. Kadang-kadang contoh kalau saya orang kimia, ada buat tentang energy dengan catalyst, macam ni semua kena lah. Tapi mungkin ada publish dekat food technology, tak berapa kena lah. Macam tu lah. So kita sini kena decide lah, jurnal tu suitable tak dengan kita punya background. Tapi ada yang tak kisah, itu terpulang kepada penulis. Memang hak penulis lah untuk tentukan. Lepas tu ni ada scope.
katakan kita nak tahu lebih lanjut, you just click. Dekat sini ada tulis journal website, and then you click. Dia akan bawa terus linkkan you kepada website journal ni. And then dekat sini you boleh tengoklah guide for author macam biasa. Okay, kenapa saya pilih Elsevier punya journal, platform Journal Finder ni? Salah satunya jurnal-jurnal yang diterbitkan bawah Elsevier ni, kalau sekarang ni dia punya keperluan untuk kita sediakan first draft tu untuk sampai ke submission, dia tak ada satu yang terlampau restricted punya format. Maksudnya kita tak perlu nak buat satu format yang terperinci. Dia sampailah paper kita accepted, barulah dia akan tune, kita kena tune ikut format. Lepas tu editor akan edit balik. Editor akan edit lah, production punya team dia akan edit ikut format. Yang pertama, mula untuk hantar untuk dinilai, dia tak ada satu format yang terlampau rigid. Itu saya suka. Dan katakan once rejected, kalau untuk kita hantar ke jurnal lain bawah Elsevier ni, kita tak perlu ada sampai major construction. Kita just buat yang minor saja. Maksudnya mungkin reference style kena tukar daripada numbering kepada naming, penamaan. Tapi kadang-kadang tak perlu tukar apa. You just prepare. Mungkin you just ubah sikit abstract, and then cover letter ubah sikit. Macam tu lah. So you boleh hantar straight away ke jurnal yang lain once you dapat reject lah. Okay, setakat tu saja saya nak share pada kali ini. Saya minta supaya dapat like dan subscribe saya punya channel supaya segala perkongsian yang akan datang, tuan-tuan perempuan akan dapat sentiasa update lah. Itu saja. Semoga kita dapat jumpa lagi pada masa akan datang, insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.